Guys, welcome back to channel KADIR official. Okay, siapa yang baru datang ke channel ni boleh tekan button subscribe dan like dan tekan bell notification sebelah subscribe tu supaya kalau aku hantar video korang takkan ketinggalan. Okay, macam mana dengan korang, khabar korang okey ke tak? Yes, gitu. Okay, hari ni aku nak buat video cara-cara membuat button subscribe macam aku punya yang tadi tu. Okay, macam tu lah. Aku akan tunjuk tutorial kat korang cara-cara nak buat tu. Dan menggunakan apps Kinemaster. Okay, link apa yang aku buat ni semua link ada kat bawah korang boleh tekan kat bawah. Dia punya green screen semua kat bawah. Sebelum korang buat ni, korang kena download Kinemaster dulu lah. Ya, gitulah. Okay, jom kita pergi ke tutorialnya. Ciao. Okay guys, cara-cara pertama kita buka Kinemaster kita. Dan kita tekan yang tambah ini, yang macam ada kad dan kita pilih 16/9 sebab ni screen sesuai untuk YouTube, dan kalau 9/16 ni untuk Instagram, dan 1/1 ni tak pastilah guys. Tapi kita tekan yang 16 dengan 9 ni. Dan kita tekan media. Mula kita masukkan apa yang tadi aku suruh korang download dekat description kat bawah tu. Linknya ada kat bawah kat ni, kat bawah description ni, kat bawah aku punya channel ni. Korang boleh download. Dan kita buka apa yang kita download tadi. Dan pertama kita masukkan gambar. Okay, pastikan ni gambar ni dekat bawah ni green screen ni. Kita tekan layer. Kalau kata media ni nanti dia dekat sebelah. Kalau tekan layer ni dekat bawah. Dan kita tekan layer, kita tekan media, dan kita tekan apa yang kita download tadi. Kita masukkan je dulu. Tapi kita tadi dah masukkan. Sorry. Salah pula. Okay, pertama kita letak gambar kita. Aku sarankan kalau korang nak letak gambar dekat subscribe ni, pastikan gambar ni yang ada dekat korang punya ni lah, korang punya profile Gmail, korang punya profile YouTube. Ni cara untuk korang buat ni lah, tombol subscribe button ni. Dah aku ikut alien pula sekarang. Okay, kita ambil apa yang gambar dekat kita punya channel, kita masukkan dulu, dan kita letak teks pula. Ni teks kita punya channel, KADIR official. Okay, tu korang tukarlah gambar ni, tukar dia punya bentuk jadi bentuk lain. Korang tukar ikut korang punya idea tersendiri. Dan kita masukkan pula kita masukkan pula ni nombor, teks nombor kita punya subscribe berapa dah. Tapi ni korang letak je yang paling tinggi daripada subscribe korang ada sekarang. Contoh kalau aku, kita buat 100,000 K. Okay, dan kita pilih, kita tekan AA tu untuk tukar dia punya bentuk. Kita pilih yang lato bold ni. Kita language lah. Okay, pastikan
KADIR official ni, pastikan dia sama rata dengan ni. Dia punya nombor ni sama dengan subscribe dekat atas ni. Jangan bagi dia lebih subscribe. Okay, mana gambar kita? Okay, yang gambar ni korang tukar jadi bulat. Cara-caranya, korang pergi dekat cropping, dan korang tekan mask, dan korang tekan shape. Korang pilih lah bentuk apa yang kita ni sekarang nak bulat, dan korang tekan right, dan korang kecilkan ikut kesesuaian. Apa ada benda. Okay, dan tekan right, dan kali efisien ni pastikan sama rata. Macam ni. Dia nampak kemas. Okay, dan 100,000 ni korang letak bawah subscribe. Dan KADIR official ni korang biar warna hitam. Dan 100,000 ni korang letak warna yang macam kurang gelap, macam abu-abu ni je lah. Sekejap macam tak terlalu cerah. Dan korang letak bawah 100, bawah KADIR beza gitu. Lepas tu yang ni, lepas kita dah letak semua benda ni, kita boleh zoom. Jangan risau, benda ni tak kisah, kita zoom je supaya lagi senang kita punya kerja. Dan sekejap ini tak tahu. Korang pergi kat awal ni dan korang tekan ni, dan korang pergi dekat saat yang ke-70. Dan korang seret korang punya gambar korang. Korang tekan lama, lepas tu korang seret ke kiri. Okay, gitu. Dan gambar korang ni korang buat in animation, slide ke atas, dan saat dia 0.5 saat biar gitu. Okay, jadi sini. Okay, lepas tu korang pergi dekat ke 90 saat pula. Tak kisah 91 apa, korang letak yang korang punya nama dengan 100,000 subscribe korang. Korang tak dulu tu lah. Okay, pastikan sama Okay, dan kita buat in animation dia pun sama juga. Slide ke atas, slide up, dan 0.5 juga sama juga KADIR ni. Animation, slide up 0.5. Okay, kita tengok. Okay, cantik. Dan yang kosong ni korang lebih-lebihkan je. Okay, tu korang pergi yang kat akhir ni, dan yang lebih-lebih ni korang boleh potong. Caranya korang tekan cut. Jangan tekan cut dulu, korang tekan dulu yang ni kat 100,000 ni. Korang tekan, lepas tu korang tekan gunting, lepas tu trim to right. Sama juga yang kat bawah, tekan ni gunting, trim to right of hit. Gambar sama kan. Okay, lepas tu kita buat animation out. Cara ni korang tekan, lepas tu out, kita buat slide ke bawah pula. Tadi slide up kan, kita buat slide down pula 0.5 juga. Semua sama, slide down 0.5. Ini slide. Sorry guys. Sama juga gambar sama. Out animation ni slide down 0.5.
Okey, hasilnya macam ni. Okey, hasilnya macam tu ya guys. Lepas kita dah siap, kita boleh simpan. Simpannya caranya, kalau aku punya yang baca Cina ni, aku tengah baca Cina. Kalau korang punya ni macam ke atas ni, sebelah ekspor ni. Bentuk macam anak panah, lepas tu ada titik-titik tu. Sebelah ekspor kiri. Korang punya, kalau korang punya Kinemaster macam tu lah. Nanti aku letak link kat bawah. Dan korang buat dia punya resolution ni paling atas, dan frame rate ni pun paling atas biar lagi cantik. Dan by rate ni pun korang paling high, ikut korang punya space storage. Kalau dah nak penuh tu korang buatlah separuh, sebab dia ikut 10 MB. Makin high makin tinggi tu korang export. Ini nanti dia dah save dekat korang punya ni galeri atau kat tempat kat phone korang lah. Kalau aku punya, kalau dah siap ni, dia save dekat video. Kita boleh buka. Okay ni. Sekejap. Okay, dah siap. Dan cara kedua pula, aku nak ajar korang cara nak hilangkan green screen ni. Okay, cara nak hilangkan green screen ni senang. Korang tekan yang macam tadi, macam biasa 16:9, dan korang pilihlah media ni. Pastikan korang nak letak subscribe ni, pastikan bawah video. Mula kita pilih video dulu, media. Kita pilih dalam mana-mana, tak kisah. Contohnya macam video ni. Okay, ni video ni. Dan korang tekan layer, tekan media, korang cari yang korang punya dah save tadi kat mana. Contohnya macam aku punya ni tadi. Siap. Okay dah. Tu korang letak kat mana korang nak letak ni, korang geser lah kat mana. Sangat ke berapa korang nak letak, kat berapa. Kalau aku contohnya aku letak kat 4 ni lah, 4 sangat ni. Tu kita tekan yang green screen tadi. Lepas tu cara nak hilangkannya ni, korang tekan chroma key, dan korang tekan enable, dah hilang. Tu je. Lepas tu korang adjust lah. Contohnya macam ni. Dah siap. Tu je lah. Okey, itu je video untuk kita hari ini. Itu saja video untuk kita pada hari ini. Kalau korang rasa video ini bermakna, korang boleh subscribe, dan juga korang boleh share dekat kawan-kawan korang yang perlukan cara-cara nak buat button subscribe ni. Okay, lepas tu jangan lupa korang tekan bell notification, supaya kalau aku hantar video korang tak akan ketinggalan lagi. Okay, lepas tu korang boleh komen apa lagi aku nak buat selepas ni. Yes, tutorial apa lagi, korang boleh komen kat bawah. Okay, kalau korang dah suka video ni, korang boleh derma lah like. Gitu. Tu je lah untuk kita pada hari ini. Terima kasih kerana menonton, dan stay at home. Jangan keluar-keluar. Kau keluar, kau mati, kau pergi alam barzah. Takut tak? Okay, itu je lah video untuk kita hari ini. Assalamualaikum. Saya KADIR Official. Bye.